Pen. Pen. Enak rumputnya. Rumput rasa ikan. Wah, mantap kan comok ikan. Makan kelinci tu kan. Mamu. Pen. Enak. Wus. Dah jadi kelinci kau ya. Oh, sudah jangan udah. Dia mau jadi kelinci dia. Nah, habiskan rumput tu. Nah, kan tu. Ini lagi dah. Ini dia ganggu. Kasih kelinci dah. Kamu.